Hello guys, Sero Karaoke di sini. Ya. So, di atas permintaan ramai, orang ramai yang request nak review motor ni. So, kita pun akan review motor ni. Ha. Pulsar NS160. So, sebelum kita mulakan review ni, kita bagi walk around dulu. Ha, tengok Pulsar ni dari depan, tepi, belakang, kiri pula dan kembali ke depan. So itulah dia, Modena Pulsar 160 kepada yang tak tahu lagi lah. Pada yang masih tak tahu, Pulsar ni dia datang daripada India. Company yang bernama Bajaj. Tu nampak Bajaj. So Modena kira JV dengan Bajaj untuk keluarkan Pulsar ni. So macam biasa kita nak review rupa dan juga spesifikasi motor ni. So daripada luar motor ni rupa dia macam FZ je, tapi sebenarnya saiz dia agak besar sikit berbanding dengan FZ. FZ slim sikit. Lampu depan dia besar dan terang menggunakan halogen. Lampu belakang dia macam ni lah juga, pun bukan LED. So Pulsar NS160 ni dikuasakan oleh enjin daripada Bajaj, bersesaran 160cc. Dikatakanlah enjin ni menghasilkan sekitar 15 HP dan juga 14 Nm torque. Enjin ni juga menggunakan sistem injection. Enjin ni tak menggunakan radiator, tak menggunakan coolant, tak ada menggunakan penyejukan cecair. Nampak ni dia tulis oil cool. Dia pakai penyejuk minyak. Itu kalau kita tengok ada radiator kecil tu. Tu radiator penyejuk minyak. Kalau kita tengok kat gambar ni, enjin ni mempunyai 5 gear, 5 kelajuan, 5 speed. So fork depan menggunakan telescopic fork yang standard. Suspension belakang menggunakan monoshock daripada Bajaj tak silap saya. Kat sini dia ada step adjustment. So suspension depan dan belakang dia ni, fork dan juga mono belakang dia ni, memang memberikan pemanduan yang cukup selesa. Tayar standard dia ni tayar MRF. Saya pun tak tahu tayar jenama MRF ni jenama apa. Tapi depan 90-90, belakang 120-60. Sistem brake motor ni depan dan belakang menggunakan disc. Tapi sistem brake dia ni memang sangat-sangat bagus, sangat-sangat mencengkam. Orang kata yakin lah kalau nak brake tu. Kalau kita tengok kat sini, motor ni ada kick starter. So jom kita tengok benda ni boleh function ke tak function. Oh, function. Dan ini dia punya dashboard pula. Very basic RPM analog. Sini speedometer dia, odometer, ada time. Ni lain-lain lah benda-benda ni, bateri lah, e-beam lah, signal lah. Jadi saya rasa setakat ini itu je yang saya boleh cerita pasal motor ni. Sebab motor ni agak basic. Tak banyak feature-feature yang dia bagi. Sebab motor pun harga dia murah, tak mahal sangat. So jom kita test ride, kita rasa macam mana handling dia, macam mana rasa engine dia, smooth ke tak smooth, gear dia macam mana. Jom. Enjin motor ni memang kalau tengah running slow-slow macam ni, tengah relax, memang dia smooth, lancar, senyap. Gearing dia pula naik dan turun gear dia smooth, lancar je. Tengok saya drop gear.
Oh, masuk gear 2 baru ada terasa kick tu. Kalau tak dia smooth eh. Oh, lupa nak cerita. Tank dia ni, tank yang besar ni 12 liter eh. Petrol boleh masuk 12 liter. So 12 liter tu memang boleh berjalan jauh lah. Benda pertama yang saya perasan adalah seat dia dengan dia punya handlebar ni. Dia punya kedudukan dia agak macam agak rapat. Kita badan tu macam tegak lah. Sebab kalau handlebar tu jauh sikit, kita akan tunduk lah. Tapi sebab handlebar dia macam dekat dengan kita, so dia naikkan pula handlebar dia, so kita macam tegak tau. Memang selesa lah. So seat dia pula agak besar dan juga agak selesa, tengah-tengah lah. Sebab span dia saya rasa agak keras sikit, so kalau dia lembutkan span dia sikit, saya rasa memang tahap keselesaan tu akan dipertingkatkan lagi lah. Motor ni enjin dia bersesaran 160cc. Kita boleh rasa enjin tu 160cc. Kita boleh rasa sebab kita boleh rasa enjin tu macam kuat kan. Tapi saya rasa disebabkan body dia agak besar dan maybe agak berat, so power delivery tu agak slow sikit. Motor ni terasa macam berat je bila kita buka throttle kan. Dia nak naik tu lambat tu, nampak? Lambat tu dia nak naik. Dan korang tengok ni saya test brake brake dia memang padu weh. Brake dia memang mencengkam. Brake dia saya bagi 4 bintang. Memang mencengkam. Motor ni kalau jalan biasa macam ni, rata je, kalau kita full throttle dia boleh pergi 120 km/h. Kalau kita cari jalan berbukit sikit, turun bukit, roket sikit, bolehlah dapat 135 kot, maybe 140. Tapi paling laju saya bawa motor ni 132. Mungkin ada orang lain boleh dapat lagi laju, saya pun tak tahu. Okay, jom kita test handling pula. Cornering. Drop gear. Alright, nice. Okay, kali ni serius sikit. Maknanya boleh corner. Okay lah, not bad. Okay, not bad guys. Not bad guys. Jadi ni corner serius sikit. Not bad guys. Oh. Not bad guys, not bad guys. Secara keseluruhan handling dia not bad lah. Boleh tahan lah. Di tangan mereka-mereka yang pakar, saya rasa tak ada masalah kalau nak knee down. Di tangan mereka-mereka yang baru pula, saya rasa pun tak ada masalah sebab motor ni tak melawan. Bila kita nak corner, dia tak melawan. Dia buat seperti apa yang kita nak lah, senang cerita. So untuk handling dan suspension, saya bagi 3.5 markah juga, which is good. So secara keseluruhannya motor ni saya bagi 3 bintang ke 3.5 bintang secara keseluruhannya. Tapi sepanjang saya test ride ni, saya ada perasan dua benda yang saya tak berapa nak berkenan. First kali, gegaran dekat handlebar, dekat RPM yang tinggi, handlebar tu terasa macam bergegar sikit. Yang keduanya dekat dashboard dia, macam saya tunjuk tadi, dia tak ada gear indicator. So saya rasa patut motor-motor macam ni kena ada gear indicator lah. Bawa shock sikit. Dan yang ketiganya, saya rasa gear ratio dia tak berapa nak cantik sangat. Saya rasa kalau letak 6 gear mesti padu. Dari segi harga motor ni harga dia dalam sekitar RM7,500, which is agak murah sebab kebanyakan naked yang lain semuanya berharga dalam RM8,000 ke RM9,000.
Tetapi ada sesuatu benda yang agak pelik. Motor ni motor Pulsar NS160. Sebelum Pulsar ni ada NS200. NS200 tu pula harga dia dalam sekitar RM8,000 ke RM9,000. So beza dalam RM1,000 ke RM1,500 macam tu lah. So adakah berbaloi anda save RM1,500 untuk dapatkan NS160? Itu korang kena tepuk dada, tanya selera. Dan komen kat bawah apa pendapat korang. Okay guys, diharap korang terhibur dengan video NS160 saya. Menarik motor ni. So kita jumpa lagi di next video. Bye.